Okay, Assalamualaikum guys. Okay, so hari ni aku nak unboxing barang aku beli kat Lazada hari tu, iaitu headset ataupun headphone. Aku beli kat Lazada, so aku baru balik je dan bungkusan tu baru sampai. Ni okay. So hari ni kita akan buat unboxing, so let's begin. Okay guys, ni dia punya barang ni. Okay, aku guna gunting ni, gunting. Kita buka dulu. Kena gunting sikit. Sekejap guys, sekejap. Tu dah kotak. Okay, keluar. Dah kosong, tak ada apa. Okay, keluar. Ni ada nama aku ni. Okay, kita buka dulu. Buat keluar dulu. Okey, dah keluar. Ni dia. Ni apa tu? Tak. Okey, inilah headphone yang aku beli dekat Lazada hari tu. Okay, so sekarang ni kita nak buka, nak keluarkan barang dia. Okay. Buka kat mana ya? Buka tu. Ada stiker guys. Ada stiker. Sekejap. Kena gunting. Ya Allah, susahnya. Stiker ni kacau. Okay, sekejap. Aku nak gunting dulu. Sekejap Okay, kita dah buka dah ni. Susah gila tu. Okay, ni dia punya kertas dia. Okay, aku beli satu je. Semua sekali RM34. RM34.40. Aku spare headphone ni untuk laptop. Nanti aku akan beli laptop, so aku spare dulu. So untuk next video nanti aku akan buat dengan laptop. Okay, susah gila buka. Biasa tangan semua buka kamera sebelah ni. Rambut semua susah. Ya Allah, bukalah.
Okay, ni dia headphone tu. Jenama dia, sekejap aku buka like dulu. Alcatraz sebab macam mana aku tak tahu lah. Biar. Okay. So guys, cukuplah video untuk kali ini. Dan bagus kan headphone ni. Dan bagi korang yang belum like, boleh like, share, komen dan subscribe. So bye bye.